Kan Bapak kata Bapak tak nak. Bapak kata tak nak, Bapak tak nak lah. Hello. Ha, ya bang? Ya. Yeah. Abang, macam mana dengan Papa ni bang? Dia memang tak nak lah bang. Takkanlah kau tak boleh nak uruskan. Ramai lagi minta lah tolong siapa-siapa. Abang, dah semua orang dah saya minta tolong. Pak Long sendiri pun saya minta tolong dah datang rumah ni. Tapi Papa memang tak nak. Benda macam tu takkan kau tak boleh nak buat. Hantar driver pergi ambil. Pujuk Papa tu. Tenanglah Abang cakap. Abang dekat London, saya dekat sini ni bang. Yang nak kena hadap. Papa memang tak nak bang. Tak apalah, kau tengoklah. Aku uruskan macam mana. Ya bang, terima kasih. Okey. Datuk, anak Datuk daripada London menghubungi kami. Kami diarahkan menjemput Datuk ke hospital. Mana tu orang? Boleh jalan Datuk ni. Katulah muda sakit. Dah sampai ke? Ya. Yeah. Teman ingat tempat dalam syurga tadi. Aman je rasa kat sini. Misi. Ya. Yeah. Kiranya teman nak duduk lepak kejap dalam ni boleh tak? Kita dah sampai tak kecemasan ni. Saya tak nak turun. Kena turunlah. Kita nak cek semua sakit ni. Saya tak nak turun. Cik Ikram kena turun. Pulang ni, ada nak keluar kat dalam. Yalah, macam-macam lah. Inilah, kita kena ingat ni. Hati-hati. Wah, dia. Alah, dia. Kau nak rasa tak lepak dalam. Ini seronok. Macam air. Tak percaya. Tak lepak dengan air.